السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم نوينا التعلم والتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع walifadah walistifadah walhadu 'ala tamassuk bikitabilllah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wa du'auna lil huda ad dalalah al ala alkhair ibtigha' wajhillahi ta'ala qurbihi wa ridhatihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala alhamdulillah syukur kita kehadiran ilahi syukur kita kehadiran allah subhanahu wa ta'ala dapat kita berjumpa sekali lagi di dalam sesi kuliah duha setiap bulan pada minggu Ahad yang terakhir setiap bulan di mana kita akan mengkaji dan kita akan berkongsi sama faedah-faedah daripada kitab Mukhtarul Hadis Syarif Hadis pilihan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam yang dikumpulkan oleh yang berbahagia al-alamah Al-Habib Omar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz bin Sheikh Abu Bakar Salim yang terdapat di hadapan saya yang kita sedia maklum dan insya-Allah kita akan mengkaji, kita akan membaca hadis yang ke-11 pada hari ini. Dan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala juga, marilah sama-sama kita memperpanjatkan kesyukuran kita ke hadrat Ilahi. Kita mengucap banyak-banyak alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memperkenankan kita segala nikmat iman dan juga nikmat Islam dan segala-segala nikmat yang ada di dunia ini untuk kita menikmatinya, untuk kita sama-sama mengambil faedah daripadanya dan memanfaatkannya. Kerana tanpa nikmat tersebut, tak dapat untuk kita lakukan apa jua perkara. Kita tak dapat nak menyambut bulan Ramadan yang telah lalu. Kita tak dapat nak menyambut bulan syawal walaupun dengan sederhana. Kita tidak dapat nak menikmati apa jua kenikmatan yang ada di dunia ini jika tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu SWT. Jadi alhamdulillah, bagaimanapun keadaan kita, bagaimanapun kondisi yang kita ada sekarang, dan bagaimanapun um, suasana yang kita ada sekarang, kita bersyukur kepada Allah subhanahu taala atas segala nikmat. Dalam masa yang sama, kita bersabar dan bertabah dengan segala ujian dan cabaran yang diberikan oleh Allah subhanahu taala kepada kita, dan kita tabah dan cekalkan hati kita, dan kita banyak-banyak berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar bukan hanya dikurangkan dan diringankan ujian tersebut tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengurniakan kita keimanan, mengurniakan kita ketakwaan, mengurniakan kita kekuatan, kesabaran untuk mengharungi ujian tersebut. Ha, nah, sesungguhnya ujian itu datang hanyalah untuk kekasih-kekasih yang Allah Subhanahu Wa Taala telah pilih. Dan kita panjatkan doa kita kepada saudara-saudara kita yang lain sama ada di Singapura ataupun di luar negara khususnya saudara kita yang di Palestin yang sedang ditindas. Jadi kita berdoa kepada mereka dan berdoa kepada semua umat Islam di dunia ini agar mereka semua sentiasa selamat dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa di bawah perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala di dalam jagaan Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Jadi pada hari ini ingin sama-sama kita mengungsikan faedah-faedah dan manfaat daripada hadis yang ke-11 daripada kitab pilihan hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kita mulakan bacaan hadis ini. Hadis yang ke hadis yang ke-11 radhiyallahu ankum wa bihi ilahi an qala Ana bin Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam la thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra rajulun Amma qauman wahum lahu karihun wa mara'atun batat wa zawjuha 'alayha sakhitun wa akhawani mutasariman hadithun hasanun rawahu ibnu majah daripada sayyidina ibnu Abbas radhiyallahu anhu daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam telah bersabda yang bermaksud tiga golongan manusia yang solat mereka tidak terangkat atas kepala mereka walaupun sejengkal. Yang pertama seseorang yang menjadi imam sesuatu kaum sedangkan mereka benci kepadanya. Seseorang yang menjadi imam sesuatu kaum sedangkan mereka benci kepadanya. Yang kedua seorang wanita yang tidur malam sedangkan suaminya marah kepadanya. Yang kedua seorang wanita yang tidur malam sedangkan suaminya marah kepadanya. Dan yang ketiga, saudara yang saling tidak bersapa. Yang ketiga, saudara yang saling tidak bersapa. Hadis Hasan riwayat Imam Ibnu Majah. Dan yang kita tahu, hadis ini yang diriwayatkan oleh sahabi yang makruf yang masyhur dengan tafsirannya, tafsiran ayat tafsiran ayat-ayat Al-Qur'annya iaitu Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dan juga diriwayatkan oleh Imam Al-Kabir Al-Jalil Imam Ibnu Majah Imam Ibn Majah yang diberi nama Muhammad bin Yazid bin Majah Al-Qazwaini. Itu adalah nama penuh Imam Ibn Majah yang kita ketahui daripada Imam, daripada Kutubu Siddah. Daripada kitab-kitab syarahan hadis yang enam yang kita tahu. Selain daripada Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Imam Al-Nasai, Imam Ibn Majah, Imam, uh, uh, Imam Abu Dawud dan juga dan juga yang terakhir sekali apa satu yang lagi uh, Imam Munasai. Jadi ini enam adalah ulama-ulama uh, yang masyhur yang mempunyai kitab-kitab hadis yang diguna pakai oleh para ulama sehingga sekarang ini. Selain daripada kitab yang masyhur kita tahu uh, kitab Bukhari dan Muslim. Dan juga kita lihat di sini uh, Imam Ibnu Majah ini dilahirkan pada tahun 209 hijrah pada abad, uh, kurun yang kedua Hijriah. Jadi, Imam Muhammad bin Yazid namanya. Imam Muhammad bin Yazid bin Majah. Yang dilahirkan pada tahun 209 dan meninggal dunia pada tahun 273. Uh, salah sana salah wa 200 tahun 273 hijrah meninggalnya Imam Ibnu Majah dan yang kita tahu dia telah mengarangkan kitab yang banyak sekali yang antaranya yang masyhur adalah kitab hadis daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita lihat kupasan hadisnya di sini yang di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda berkenaan dengan mereka yang solat mereka tidak diterima Allah Subhanahu wa taala dengan perumpamaan satu perumpamaan di dalam hadis ini di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tiga golongan manusia yang solat mereka tidak terangkat solat mereka tidak terangkat atas kepala mereka walaupun sejengkal salah satu la tarfa'u la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibran ah yang tidak terangkat di atas kepala mereka walaupun sejengkal kita lihat sejengkal ni dia satu dia, satu, dia pendek dia kan sejengkal macam gini eh sejengkal jadi kita kat kepala macam gini pun atas kepala kita pun tak boleh nak terangkat walaupun sejengkal sahaja ini adalah bentuk satu bentuk perumpamaan yang di mana ibadah seseorang itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sampaikan kita bayangkan kalau kita angkat benda mestilah kita boleh angkat dengan tinggi Hatta kalau benda berat pun kita jumpa usaha angkat di atas kepala kita ha, sebagai contoh. Jadi kita angkat benda yang berat. Kalau saya angkat kitab ni, mesti saya boleh angkat lebih tinggi daripada sejengkal. Saya angkat benda-benda uh, yang lain, mungkin saya boleh angkat lebih tinggi daripada sejengkal. Um, makin berat benda tersebut, saya mungkin akan lagi uh, berusaha untuk um, apa, mengumpulkan tenaga saya untuk mengangkatnya lebih daripada sejengkal. Melainkan pe perkara tersebut. Amatlah berat sangat sampai saya tak mampu, tak, tak berdaya untuk mengangkatnya sama sekali. Kerana beratnya perkara tersebut. Ha, jadi perumpamaan ini kita lihat. Maknanya perkara yang dilakukan ini, sehingga kan tidak boleh diterima solat mereka itu adalah perkara yang besar. Di sisi Allah SWT. Sehingga kan nak terangkat sejengkal pun tak mampu. Tak boleh. Ha, ini perumpamaan bahawasanya ibadahnya tidak diterima oleh Allah SWT. Jadi kita kupas satu persatu tiga golongan ini dan kita cuba memahami sedikit sebanyak apakah maksud di sebaliknya Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda yang artinya tiga golongan manusia yang solat mereka tidak terangkat atas kepala mereka walaupun sejengkal yang kita fahamkan sekali lagi tidak diterima solatnya Yang pertama seseorang yang menjadi imam sesuatu kaum sedangkan mereka benci kepadanya seseorang yang menjadi imam sesuatu kaum sedangkan mereka benci kepadanya. di sini kita lihat imam di dalam hadis ini dia boleh diertikan kepada dua makna ataupun dua golongan. Yang pertama imam di dalam salat seperti mana yang disebutkan di dalam hadis. Seorang imam yang seseorang yang menjadi imam sesuatu kaum. Jadi dia menjadi imam di dalam salatnya. Sedangkan mereka benci kepadanya makmum tersebut tidak menyukai imam di hadapan mereka. Makmum yang di belakang membenci imam yang di hadapan mereka. Apakah sebab kebencian para makmum kepada imamnya? Apakah sebab makmum-makmum ini semua tidak menyukai imam tersebut? Ini semua mestilah berdasarkan atas perkara-perkara yang berlandaskan syariat Islam jika ianya tidak berlandaskan syariat, Islam walaupun dibenci imam tersebut maka tetap solatnya juga diterima. Jadi jika imam itu adalah imam yang tidak memenuhi mematuhi syarat-syarat ataupun rukun solat contohnya ataupun imam yang tidak berlaku adil dan sebagainya. Jadi perkara-perkara yang dilakukan oleh imam tersebut yang membatas syariat Islam yang terkeluar daripada syariat Islam ataupun yang melangkaui syariat Islam ataupun yang tidak selayaknya dilakukan di dalam syariat Islam. Jadi inilah yang maksud perkara-perkara yang dibenci oleh makmumnya, yang boleh dibenci oleh makmumnya yang membuatkan imam tersebut tidak diterima solatnya. Ataupun dari segi hukum fiqih, hukum fiqih kita lihat dari segi hukum ada juga perkara-perkara yang kita ambil tahu daripada solat berjemaah imam dan makmum di mana ada kita mesti memenuhi syarat-syarat ataupun rukun di dalam solat agar kita memastikan solat kita itu sah. Secara umumnya, secara umumnya kita jika mendirikan solat kita tahu kita pastikan kita memenuhi syarat-syarat solat. Sama ada syarat-syarat wajib ataupun syarat-syarat sah solat. Sama juga kita di dalam solat kita memenuhi rukun-rukun dalam solat. Nah, ini agar kita memastikan solat kita itu sah dan bila solat kita sah, maka solat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga ianya sebegitu. Jadi secara umumnya. Adapun secara imam secara secara individu yang mahu menjadi imam pula. Dia kena pastikan yang dia mengetahui perkara-perkara yang harus dilakukan oleh imam. Di antaranya seorang imam itu dia pastikan dia boleh dia bukanlah imam yang tidak buta huruf. An la yakunal imam ummiyan. Dia bukanlah seorang imam yang butuh huruf. Kalau kita tahu butuh huruf ni, orang yang tak tahu membaca dan menulis. Ha, kan dalam bahasa Inggerisnya apa? Illiterate. Tetapi iliterasi dalam hukum fikih pula, itu bermaksud di dalam bab solat, bermaksud mereka yang tidak sempurna bacaan Al-Fatihahnya. Ha, yang tidak sempurna bacaan Al-Fatihahnya. Sama ada dia, dia tidak dapat menyempurnakan sebutan beberapa huruf di dalam Al-Fatihah ataupun dia tidak dapat menyempurnakan bacaan tidak perkataan-perkataan dan bacaan di dalam surah al-fatihah itu sendiri secara umumnya. Ha, jadi mungkin dia tak boleh nak sebut uh, huruf ra dengan betul, tidak huruf tidak boleh sebut uh, huruf da dengan betul ataupun dia tidak boleh uh, menyebut huruf a dengan betul. Jadi dia baca sur, uh, dia baca huruf ain a, Aina, dia bunyi sama macam a. Sebagai contoh, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ha, itu adalah bacaan yang di mana kita tidak, tidak boleh membezakan huruf alif yang dibunyikan dengan A dengan huruf A'in yang dibunyikan dengan A. Jadi bila seseorang itu, dia tidak ha, boleh membaca huruf-huruf di dalam surah Al-Fatihah dengan betul, sebaiknya dia membetulkan dahulu bacaannya sebelum dia betul-betul menjadi imam. Layak menjadi imam di dalam solatnya. Jadi kita baca... Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin ha, Di sini kita dapat lihat Seseorang imam itu dia membezakan Bacaan huruf A dan bacaan huruf A Di dalam Al-Fatihahnya Contohnya lah ha, Jadi ini adalah sebahagian daripada perkara-perkara yang harus kita tahu apabila kita mendirikan solat jemaah bagi imam tidak haruslah imam itu seorang imam yang ummi yang yang apa yang buta huruf ha, yang tidak tahu Menyempurnakan bacaan Al-Fatihahnya Kerana tidak boleh menyebut sebagian huruf Al-Fatihah dengan betul Ataupun perkataan ataupun ayat-ayatnya Adapun imam juga tertakluk kepada perkara yang sama Sebagai uh, seorang Muslim yang mendirikan solat Yang kita sebutkan pada awal tadi Menyempurnakan syarat-syarat uh, solat Dan menyempurnakan hukum solatnya dengan betul Jadi ini adalah perkara yang harus imam mengetahuinya sebelum dia menjadi imam pun dia mesti tahu syarat-syarat solat, syarat-syarat wajib dan sah, rukun-rukun solat. Dia mesti mengetahui bahawasanya membaca Al-Fatihah itu adalah di antara rukun solat. Secara umumnya kan kita tahu. Kalau kita tak baca Al-Fatihah dalam solat, tak sah solat kita. Ha, jadi kita pastikan kita membaca Al-Fatihah pada setiap rakaat di dalam solat kita. Walaupun solat sunnah, kita solat sunnah sama ada kita solat sunat sebelum subuh dua rakaat, kita mesti membaca surah Al-Fatihah di dalam solat kita di dalam rakaat pertama dan juga kedua kita. Walaupun kita kata ini solat sunnah, solat yang tak wajib. Tetapi untuk memastikan solat sunnah itu sah dan diterima oleh Allah SWT dan diganjarkan pahala kepada kita, kita juga nak kena memastikan kita memenuhi syarat dan rukun-rukun di dalam solat tersebut. Jadi ini sebagian contoh. Jadi di sini kita lihat jika imamnya itu, imam yang yang tidak sempurna solatnya, dan ianya boleh membuatkan orang itu tidak suka kepadanya Ataupun benci kepadanya. kerana uh, dia tidak dapat menyempurnakan solatnya dengan betul ataupun dengan baik. Ini adalah perkara-perkara yang harus kita jauhi dan ini juga membuatkan seseorang imam tu tidak dapat diterima solatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun um, pemilihan seorang imam itu itu berdasarkan kemampuan masing-masing dan kemampuan keadaan dan kondisi yang ada. Dalam fikir kita tahu bahawasanya uh, kita ada golongan-golongan yang layak menjadi imam. Ahakun nasul imamah dalam kitab yang berjodoh, yang topik uh, yang berjodoh dalam kitab fikir orang-orang yang berhak menjadi imam. Di antaranya orang-orang yang yang lebih fakih, kemudian orang-orang yang lebih akrab, yang lebih uh, apa ni bagus bacaannya, kemudian yang lebih aura orang yang lebih wara, kemudian kita dahulukan mereka yang lebih tua daripada kita. Akan tetapi jika kita melihat orang-orang sedemikian tidak ada, tetapi apa yang ada memenuhi salat berjemaah bersama-sama maka itu mencukupi, itu mencukupi. Tetapi jika ada orang yang lebih layak untuk kita dahulukan untuk menjadi imam maka kita kedepankan orang tersebut. Itu tidak bermakna ia menjadi satu kewajipan. Tidak. Cuma hanya satu perkara yang layak untuk kita lakukan sahaja. Bukan menjadi yang wajib. Contohnya kita ada tamu di rumah datang. Kemudian tamu ni seorang yang kita tahu yang bagus bacaannya ataupun tamu yang yang lebih faqih di dalam kita dalam hukum-hukum Islam di dalam fiqh maka kita kedepankan dia untuk menjadi imam di dalam solat kita tak menjadi masalah Adapun kita sebagai tuan rumah juga ada hak untuk menjadi imam dalam salat berjemaah juga. Jadi ini adalah satu perkara yang kita cuba amalkan setiap upaya kita. Adapun dalam rumah itu mungkin kita ada keluarga yang yang di mana mungkin ayahnya itu belum lagi sempurna bacaan al-fatihahnya Ataupun masih lagi sedang dalam proses ataupun dalam keadaan sedang belajar menyempurnakan al-fatihahnya dan kita ada anaknya yang lebih mahir dan lebih fasih dalam baca al-fatihahnya contohnya jadi kita kedepankan anaknya untuk menjadi anak lelakinya untuk menjadi imam di dalam solat tak menjadi masalah walaupun ayahnya seorang ayah seorang yang lebih tua yang lebih dewasa ketua keluarga tapi tidak salah untuk kita mengkedepankan anak lelakinya untuk mendirikan solat kerana anaknya itu lebih fasih dalam baca al-fatihahnya contohnya tapi jika um, apa ni jika seseorang itu masih lagi belum fasih membaca al-Fatihah sebaiknya dia tidak dia tidaklah ke hadapan dahulu ataupun uh, menawarkan dirinya untuk menjadi imam sampailah dia uh, tidak menjadi orang yang betul huruf maksudnya tidak sempurna bacaan al-Fatihahnya adapun uh, imam yang lain secara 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 umumnya, contohnya kita tahu imamnya itu adalah imam yang yang me, menyempurnakan syarat-syarat dan rukun-rukun di dalam salat dan juga perkara-perkara um, yang bersangkut-paut dengan salat jemaah. Tetapi imam yang mungkin melakukan perkara yang tidak baik. Melakukan perkara yang tidak baik yang diketahui oleh orang. Maka itu juga perkara-perkara yang membuatkan makmum tersebut ataupun kaum tersebut membenci imamnya. Jadi ini membuatkan perkara-perkara itu yang kita sebutkan sebentar tadi yang berlandaskan syariat Islam. Yang berlandaskan syariat Islam. Bukanlah perkara-perkara yang tidak patut untuk kita membencinya ataupun perkara-perkara yang hanya sekadar perbezaan pendapat di antara yang lain di antara imam-imam yang lain ataupun di antara para ulama' yang tidak dipersetujui oleh dirinya ataupun oleh makmum tersebut ataupun oleh golongan tersebut. Jadi ini adalah perkara sebenarnya yang tidak wajar untuk kita membenci imam tersebut. Hanyalah uh, hanya hanya kerana perbezaan pendapat sahaja. Saya um, kagum dengan para-para ulama yang telah saya lihat di dengan kedua mata saya sendiri di mana mereka tidak ada masalah untuk kedepankan imam di dalam solat jemaah mereka yang tidak bersependapat dengan dirinya ataupun mungkin hatta mungkin tidak semadhab dengannya hatta mungkin tidak semadhab dengannya pada zaman saya dulu bila saya bersekolah saya lihat uh, bila sewaktu kita ada sebuah majlis yang di mana telah hadir dalam majlis tersebut para ulama yang berasal daripada Jordan dan Syria di antaranya ulama almarhum Nuruddin Aitar yang dimana dia adalah seorang ulama' berasal daripada Syria ataupun Jordan, tak silap saya yang bermazhab Abu Hanifah, bermazhab Hanafi tetapi guru kami, Al-Habib Omar dengan berbesar hati menawarkan Al-Imam Nuruddin Atar untuk menjadi salat, untuk menjadi imam bagi salat isyak, tak silap saya pada masa itu, untuk menjadi imam untuk salat isyak kita bersama tidak menjadi masalah kerana berbeza uh, madhab ataupun berbeza pendapat dan uh, Imam Nuruddin Iter juga uh, menyahut uh, apa ni pelawaan tersebut dan menjadi imam kita untuk Salat isyak. Tak menjadi masalah. Dan saliat ini adalah antara contoh-contoh yang lain juga yang sama. Imamanya tidak menjadi masalah kita menawarkan seseorang tu yang berbeza pendapat dengan kita. Sama ada pendapat dari segi hukum, pendapat daripada segi mazhab yang lain yang berbeza atau pendapat daripada perkara-perkara yang hatta bukan daripada agama. Itu tidak semestinya kita Uh, bers apa bersiasat pendapat kita membencinya kerana berbeza, perbezaan pendapat tersebut. Jadi dan j, tidak salah jika dia menjadi imam dan itu tidak tergolong di antara perkara yang kita sebutkan tadi tidak diterima solatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah min dzalik. Uh, itu golongan pertama yang secara umumnya berkenaan dengan solat berkenaan dengan imam yang um, yang menjadi imam di dalam sebuah solat jemaah kepada makmum yang membencinya atau tidak menyukainya. Adapun maksud imam di sini yang lain yang kita juga perhatikan di sini adalah sebagai imam sebagai seorang ketua ha, imam sebagai seorang ketua yang di mana um, pengikutnya tu tidak menyukainya pengikutnya itu membencinya itu juga tergolong dalam hadis ini ha, kerana imam juga bermaksud seorang imam tu seorang ketua dan seorang ketua itu umumnya kerana ketua ni boleh menjadi ketua yang yang besar ataupun kecil bilangannya contohnya ketua itu mungkin kita boleh kata ketua tu ketua menteri presiden kan ketua kampung ketua balai rakyat ketua kawasan dan sebagainya mahupun ketua keluarga itu sendiri seorang ayah seorang datuk seorang suami kan jadi tergolong dalam golongan tersebut Ha, kerana dia adalah seorang imam, dia seorang ketua kepada pengikutnya. Di mana kita lihat sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersabda um, apa Ar-ra'i mas'ulun 'an ra'iyatihi ataupun yang bermaksud apa ni seseorang apa ni seseorang pengembala kambing itu dia bertanggungjawab di atas gembala kambingnya. Jadi sama juga seorang ketua itu dia bertanggungjawab di atas mereka yang dipimpin olehnya. Atau sedikit sebanyak maksud baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Hadisnya kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyatihi. boleh saya ingat hadisnya. Semua daripada kamu adalah ra'in seperti pengembala kambing. Maknanya semua di antara kamu adalah ketua wa dan semua di antara kamu mas'ulun an ra'iyatihi dan semua di antara kamu adalah bertanggungjawab di atas gembala kambing kamu ataupun semua daripada kamu bertanggungjawab di atas pengikut-pengikut kamu. Jadi ini tergolonglah semua orang ketua yang semua ada ketua yang besar ataupun hatta yang kecil pun. Atau hatta kalau kita ni ketua dalam kumpulan kita pun ketua juga. Tempat kerja kita kalau kita ni bos ke, kita ni manager ke, kita ni supervisor pun ni kira ketua juga. Ah, ha, kita pun ada tanggungjawab di atas anak buah kita. Di atas kita punya rakan-rakan sekerja kita. Ha, kan sekarang ni macam-macam. Ada HOD lah dan sebagainya. Hatta kita kalau guru, kita guru maknanya kita ketua dalam darjah ini kita bertanggungjawab di atas apa ni anak-anak didik kita. Kita ni ketua pelajar. Kita ketua pelajar pun dianggap ketua juga bertanggungjawab di atas rakan-rakan kita yang lain. Begitulah selanjutnya. Jadi di sinilah kita pastikan kita, janganlah kita ni dibenci oleh pengikut kita atas dasar syariah Islam. Perkara-perkara yang kita buat itu dibenci oleh mereka di atas dasar Islam. Dan bukan kerana saling kita berbeza mendapat, eh. Memandangkan eh tak suka ketua ni sebab cara dia lain. Cara kerja dia lainlah. Uh, tak suka sebab dia kasih kita banyak kerja ke. Uh, ataupun dia tak suka sebab dia ni tak sepaham dengan kita dengan cara kerja. Ha, itu tidak menjadi masalah kan kalau kita berbeza pendapat tinggalkan sampaikan solatnya tidak diterima tidak lainlah kalau kita ketua ni yang zalim naudzubillah yang tidak adil naudzubillah min zalik yang tidak bertimbang rasa naudzubillah yang tidak memahami perasaan orang lain ha, jadi ini ketua yang patut kita jauhkan sifat-sifat sebegitu agar kita tidak tergolong di dalam perkara-perkara ketua-ketua hadis ini di mana solat kita tidak terima oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi yang kedua pula di dalam hadis ini kita berbalik tiga golongan manusia yang solat mereka tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua adalah seorang wanita yang tidur malam sedangkan suaminya marah kepadanya. jadi kita lihat di manakah uh, posisi seorang wanita kepada suami dalam segi ketaatannya. Selagi mana ianya berlandaskan syariat Islam juga. Dan kita lihat bagaimana Islam itu dia menganjurkan wanita itu mentaati istrinya, mentaati suaminya kerana suaminya lah itu bagaikan syurga dan nerakanya. Ini um, sejajar dengan hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud fanzuri aina anta minhu fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Uh, sesungguhnya suami kita itu um, Nabi Muhammad SAW bersabda, lihatlah di mana keberadaanmu, lihatlah pergaulanmu dengan suamimu kerana suamimu adalah syurgamu dan nerakamu. Ini dari sudut kita mentaati suami selagi mana ini berlandaskan syariat Islam. Nah, kita mentaati suami, itu adalah antara perkara yang boleh menjamin syurga bagi bagi isteri. Ini adalah, kita lihat di sini, ini bukan satu perkara uh, yang kita rasa menjadi satu beban. Dalam masa yang sama, bukan satu perkara yang kita mengambil ringan. Uh, dia bukan jadi satu beban kerana apa? Kerana sebenarnya kita lihat satu perkara yang terjamin oleh wanita di luar sana yang bergelar isteri. Selagi mana dia mentaati suaminya dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bukan kepada kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia bakal dijaminkan syurga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan ini menjadi satu khabar gembira kepada sang isteri. Bukan mudah untuk kita dapatkan jaminan untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala bukan mudah. Hatta kalau kita nak jaminan pun di dalam dunia ni kita nak dapatkan satu jaminannya bukan mudah. kita nak mendapatkan satu jaminan mesti kita nak kena ada perkara yang kita lakukan. Kalau sekarang ni kita nak jaminan tu mungkin kita kena bayar dengan wang ringgit. Kalau kita tak ada wang ringgit yang banyak mungkin kita tak boleh dapatkan jaminan tersebut. Tapi hukum Allah Subhanahu Wa Taala bagi sang isteri ni ini satu khabar gembira. Jaminan untuk untuk mereka mendapatkan syurga Allah Subhanahu taala ialah mentaati suami mereka selagi mana ini dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sebutkan sekali lagi di sini bahawasanya kita memberikan penekanan bahawasanya ketaatan tersebut adalah atas dasar ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukanlah kepada perkara yang dibenci Allah Subhanahu wa taala ataupun perkara maksiat yang patut kita jauhi. Jadi kalau suaminya menyuruh isteri untuk melakukan perkara yang tidak sepatutnya itu, kalau isterinya ingkar, tak nak dengar kata, itu bukan tergolong di dalam perkara tersebut. Yang kita maksudkan di dalam hadis ini tidak diterima solat isteri. Adapun kita tahu maksud rumah tangga di sini amat penting untuk kita memahaminya dengan lebih mendalam dan lebih meluas skop rumah tangga dan tanggungjawab suami dan juga isteri. Dan bagaimana kita sebagai suami dan isteri memainkan peranan masing-masing untuk menjayakan rumah tangga tersebut. Dan ianya bukan hanya tergantung kepada isteri sahaja mentaati suami 100%. Ataupun suami sahaja mendengar kehendak isteri 100%. Bukan. Ya mestinya ada balance dekat situ mesti saling uh, mak, apa, kita faham memahami di antara satu sama lain saling bertolak ansur uh, saling kasih mengasihi uh, barulah kita boleh mendirikan rumah tangga yang berjaya uh, Bukanlah kita sikit perkara sikit pun kita nak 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 rasakan kita nak ambil hati ataupun kita nak tegur ataupun kita tak boleh nak terima isteri salah sedikit silap sedikit kita dah kata ah ni bukan isteri yang baik. Ni bukan isteri yang dijamin syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan kita suami ni, ingat eh, kita pun ada tanggungjawab kita. Kalau kita rasa, oh ini golongan kedua ni, golongan isteri yang tak dengar kata suami ni, golongan yang tidak diterima salatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita ingatkan diri kita dulu, wahai suami, kita di dalam golongan orang yang pertama tadi, ingat tadi. Golongan yang pertama, ketua yang mendirikan salat ataupun ketua yang menjadi imam kepada kaumnya, yang kaumnya membencinya. Jangan sampai kita juga menjadi sebab isteri kita, ahli keluarga kita membenci kita kerana kita tidak menjalankan tanggungjawab kita dan amanah kita sebagai ketua keluarga. Ha, jangan kita rasakan oh ni isteri ni tak patuh, tak taat suami tu tak dijamin syurga, tak diterima solat. Kita juga di dalam golongan tersebut yang tidak diterima solat kita jika kita tidak menjalankan tanggungjawab kita, tidak menjalankan tanggungjawab kita sebagai ketua ketua keluarga. Ha. jadi kita lihat. Jadi di sini kita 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 lihat bagaimana walaupun kita katakan eh isteri solatnya tidak diterima kerana tidak mematuhi suami tapi kita tekankan sekali lagi penekanan sebagai suami dan isteri peranan masing-masing harus kita ambil tahu harus kita mainkan peranan tersebut dan kita saling memahami antara satu sama lain orang kata tu give and take lah kan perkara kecil pun janganlah nak besar-besarkan ha, isteri tak pandai masak kita nak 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 apa nak nak marah isteri mungkin salah apa silap Mungkin perkara yang kecil, harta yang besar, kita maafkan kerana itulah sebaik-baiknya perkara orang Islam yang dapat orang Islam lakukan iaitu memaafkan suaminya. Kita lihat eh, harta kalau kita ni ketua keluarga ataupun seorang suami ataupun seorang yang bergelar insan, bukan hanya muslim tapi insan, sanggup ke kita? Sanggup ke kita kita melihat saudara kita di dalam kesengsaraan ataupun saudara kita itu ditimpa azab oleh Allah Subhanahu Wa Taala? kita tak tak patut berfikir demikian. Ini adalah bukan daripada ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu atas dasar rahmah, inginkan kebaikan buat semua orang. Kebaikan buat semua orang. Orang Islam maupun bukan orang Islam. Inginkan kebaikan untuk semua. Perikemanusiaan itu untuk semua orang, untuk semua makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Ini atas dasar kemanusiaan sahaja Apatah lagi kita orang Islam Apatah lagi kita seorang suami, seorang ayah Adakah kita sanggup melihat Orang yang kita sayang Ataupun orang yang kita bertanggungjawab ke atas mereka Tidak diterima solat mereka Gara-gara kita tidak dapat memaafkan mereka Kita fikirkan Gara-gara kita tidak dapat Nak Kita mengalah ataupun kita ber, apa tu, tidak ambil hati. Kita give and take lah. Perkara-perkara yang mungkin hatta dilakukan dengan sengaja ataupun tidak oleh ahli keluarga kita ataupun oleh orang rumah kita sendiri. Kita mengalah atas dasar peri kemanusiaan, atas dasar sifat kemaafan yang ditunjukkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta orang yang bukan Islam, hatta musuh Islam hatta orang yang membenci nabi yang ingin menyakiti nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ingin hatta ada niat membunuh nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sehingga itu golongan orang sebegitu masih lagi dimaafkan oleh baginda nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih lagi Rasulullah SAW memaafkan mereka tak apa kamu semua bebas bila kita lihatkan uh, peristiwa pembukaan kota Mekah orang-orang kota orang-orang Mekah ni dah rasa takut orang yang tidak orang bukan yang beragama Islam Orang-orang kafir -orang Quraisy rasa takut Sebab apa? Sebab uh, Nabi Muhammad SAW Datang uh, Membuka kota Mekah Dulu kita seksa dia, dulu kita benci dia Dulu kita sakitkan dia, dulu kita Macam-macam kita buat, kita anyanya dia uh, Apa rasa eh, pembalasan yang kita akan dapat ni, Nanti bila Rasulullah dah masuk kota Mekah Dah masuk kota Mekah Rasulullah SAW bersabda, kamu semua bebas lah, Tak ada masalah, uh, kamu semua jangan khawatir Kemudian dijamin lagi Bukan hanya bebas, kamu dijamin kamu kalau masuk rumah si fulan ni Yang bukan orang Islam, kamu selamat Kamu masuk rumah si fulan ni, kamu selamat Nabi beri jaminan bahawa mereka akan selamat daripada apa juga bentuk gangguan nah, Kalau kita bayangkan Apatah lagi Keluarga kita, isteri kita Tak dapatkah kita nak saling maaf bermaafan, Kita mengalah dan juga kita Dalam masa yang sama kita muhasabah um, diri kita Mungkin kenapa isteri kita mungkin buat kesilapan, kesalahan ataupun tidak mendengar kata kita atau tidak mematuhi kata kita kerana kekurangan diri kita sendiri sebagai suami kerana kelemahan kita dalam menjalankan tanggungjawab menjalankan kewajipan kita sebagai seorang suami, sebagai seorang ayah kalau kita ada fikiran sedemikian ini akan membuahkan rahmah limpahan rahmah daripada Allah SWT ke atas rumah tangga kita. Kerana kita saling kita praktis, kan? Kita saling praktis maaf permaafan, saling bertolak ansur. Perkara-perkara yang kecil tu, yang timing-timing tu tak apalah. Atau buat kesilapan pun tak apa, kita maaf permaafan sebab kita pun manusia juga. Apa ingat suami tak pernah buat salah? Suami semua tak pernah buat silap. Kita pun buat salah, buat silap juga. Tapi kita saling maaf permaafan. Ha, itu yang penting. Bukan hanya kita error sahaja eh. Oh, kita tahu isteri tu mesti tak suami. Isteri tu syurganya di bawah telapak kaki suami. Neraka tu di bawah telapak kaki suami. Ha, kalau tak taat, ha, kalau tak dengar kata, masuk neraka. Ha, kita error yang itu saja kita lupa kita pun sama juga dalam golongan. Di mana kita akan dipertanggungjawabkan juga sebagai seorang suami, sebagai seorang ayah. Sebagai seorang ketua keluarga juga dalam menjalankan kewajipan dan uh, kewaj uh, tanggungjawab kita. Jadi ini adalah golongan yang kedua. Golongan yang ketiga yang terakhir adalah yang di mana Rasulullah SAW bersabda di dalam hadis yang kita baca pada hari ini saudara yang saling tidak bersapa saudara mara yang tidak saling bersapa ini adalah golongan yang lebih umum lagi di mana siapa jua di antara kita sama muslim ataupun bukan sama ada ahli keluarga kita ke kawan-kawan kita rakan-rakan sekerja kita saudara mara kita yang kita masih lagi bermusuhan masih lagi tidak bertegur siapa atas apa jua sebab munasabah yang membuatkan silaturahim itu renggang ataupun tidak erat. Maka kita pastikan, kita pastikan untuk tidak menjadi golongan sebegini yang tidak diterima solat mereka. Mungkin kita silap ataupun mereka mungkin mereka yang silap. Jadi kita sama juga seperti mana kita sebutkan tadi rumah tangga kan kita bertolak ansur ambil sikap maaf memaafkan di antara satu sama lain. Hatta kalau kita bukan kita yang silap, hatta kalau jelas sekali jelas sekali bahawasanya bukan kita yang dalam kesilapan, tapi kita lihat bagaimana kita menjadi orang yang mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sikap bermaaf-maafan tadi. Tak apalah, aku mengalah aku maafkanlah tak apa. Hatta kalau dia tak datang pun minta maaf aku dah maafkan. Tak apa, it's okay sebab apa aku tak nak menjadi golongan yang apa yang tak nak bertegur bertegur langsung di antara satu sama lain tidak bersapa dan memalingkan muka masing-masing tidak mahu bertemu tidak mahu ingin memandangkan wajah kepada mereka sekalipun Ini satu perkara yang kita kena jauhkan. Allah SWT berfirman innamal mu'minuna ikhwah Sesungguhnya setiap orang yang beriman itu adalah bersaudara. Jadi kita semua ini bersaudara. Hatta kalau kita bukan daripada um, nasab yang sama, darah yang sama, tetapi umat Islam itu adalah bersaudara di antara satu sama lain. Fa'aslihu baina akhawaikum. Hatta kalau kita bukanlah orang yang dalam situasi tersebut, jika kita mampu untuk mendamaikan di antara dua golongan, ia adalah di antara perkara yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang boleh kita lakukan kita menjadi pendamai orang yang boleh mendamaikan dua golongan yang sedang bertelengkah ataupun yang sedang bersisi faham di antara satu sama lain kita menjadi golongan yang sebegini kita jauhkan daripada perkara yang walaupun kita manusia memang standard lah kan kita mesti ada perbezaan pendapat kita mesti ada perkara yang kita tak setuju dengan orang lain jadi ini manusia itu adalah sifat manusia yang akan berbeza dengan orang lain sama ada dari segi Pakaian pun kan, pakaian, makanan, semua ada taste yang lain. Yang lain. Semua ada taste masing-masing. Ha, saya tak suka makan ni, saya suka makan tu. Orang tu pula mungkin tak suka apa yang saya suka. Ha, begitulah juga dari segi pemikiran kita, dari segi cara kita. Tak sama. Ini tu memang lumrah manusia semua jadi. Kita mesti ada perbezaan dalam apa jua bentuk perkara yang kita lakukan. Ha, daripada makanan, minuman, cara hidup, gaya dan sebagainya. Mesti kita ada berbeza. Tapi itu tidak bermakna kita... Um, tidak boleh menerima perbezaan tersebut. Malahan kita patutnya mendakap perbezaan tersebut. Osenya itu adalah um, manusia dan ragam-ragamnya yang dan warna-warna yang dipertuntunkan oleh kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar kita dapat meluaskan pandangan kita, meluaskan pemikiran kita. Uh, dalam kita menerima perbezaan-perbezaan tersebut. Janganlah kita menjadi orang yang kita membenci kita tidak mahu bertegur siapa. kita memutuskan silaturahim ini adalah di antara mereka yang tidak diterima salat mereka oleh Allah Subhanahu taala jadi kita macam mana pun kita beribadah kepada Allah kita salat siang malam kita salat dengan khusyuk kita sempurnakan kita punya syarat-syarat syarat sah dan wajib rukun-rukun kita malahan kita um, apa ni um, mahir dan fasih membaca Al-Quran dan bertilawah dan kita mendindangkan suara kita yang merdu di dalam bacaan solat kita dengan fatihah dan surah-surahnya. Tetapi akhirnya solat kita tak diterima juga. Ibadah kita semua tidak diterima juga. Sebab apa? Kita masih lagi sifat benci membenci, permusuhan yang antara satu sama lain. Tak mahu bertegur sapa dengan saudara kita. Apa faedah amalan yang kita buat selama ini? Jadi kita lihat hadis ini Walaupun dia menyebutkan kita secara um, secara mudahnya dia menyebutkan kita tiga golongan yang khusus buat tiga golongan ini mereka mereka ibadah solat mereka tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala tetapi secara umumnya ia membuatkan kita berfikir apakah perkara yang harus kita lakukan selagi mana uh, untuk menjadikan kita bukan hanya di dalam golongan ini tapi kita mampu Menasihati orang lain Mampu mengajak orang lain Untuk tidak terjemus, terjerumus Terjerumus di dalam golongan ini Kita pun ada peranan dalam Perkara tersebut Peranan kita untuk pastikan Sebagai contoh Kita tak nak isteri kita masuk neraka Kita maafkan isteri kita Kita tak nak saudara kita masuk neraka Kita maafkan saudara kita Jadi kita saling maaf-permaafan Agar Kita pastikan kita tidak tergolong dalam golongan yang tidak diterima solatnya dan pastikan saudara-saudara kita yang lain juga tidak tergolong di dalam mereka yang solat mereka tidak diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Dan alangkah baiknya kita pada saat ini hari baik bulan baik di hari Syawal di bulan Syawal yang di mana kita saling bermaaf-maafan di antara satu sama lain. Jadi saya pun mengambil kesempatan juga di sini. Saya Muhammad Hamzah bin Hamid selaku, pekerja, selaku petugas di Masjid Darul Makmur yang mungkin pernah yang awak lihat menjadi imam untuk solat awak di Masjid Darul Makmur, menjadi khatib solat Jumaat awak di Masjid Darul Makmur dan juga menjadi ketua berjabatan dakwah. Saya juga ada kekurangan saya dan kesilapan saya. Jadi saya juga ingin mengambil kesempatan di sini dan juga rakan-rakan saya di dalam jawatan dakwah yang lain untuk memohon ampun dan maaf kepada semua penonton-penonton di luar sana yang mengenali kita ataupun tidak untuk memohon ampun dan maaf jika kita ada kesilapan yang sedar ataupun tidak ada kekurangan daripada pihak kita daripada pihak masjid dan makmur secara umumnya kita mohon ampun dan maaf atas segala kesilapan dan kekurangan yang kita ada pada diri kita dan kita memohon doa kepada semua di luar sana penonton-penonton khususnya yang sekarang ini menonton kuliah duha berdoa kepada kita juga agar kita dapat terus cekal, kuat, tabah dalam berkhidmat kepada masyarakat Islam di luar sana khususnya di Singapura ini dan kita berkhidmat dan kita bersungguh-sungguh dalam berkhidmat dan ikhlas dalam perkhidmatan kita untuk masyarakat umumnya insya-Allah. Jadi insya-Allah ini sebagai sebanyak rumusan untuk hari ini buat hadis yang kita bacakan insya-Allah moga moga kita menjadi di antara mereka yang mengamalkan yang membaca dan yang mempelajari menuntut dan juga mengamalkan apa yang telah kita dapat insya-Allah. Jazakumullah khairan jazak. Terima kasih kepada mereka yang masih lagi mendengar, menonton kuliah dukha kali ini. InsyaAllah kita sambung pada hadis yang ke-12 pada bulan hadapan insyaAllah. Moga-moga Allah SWT menerima segala amalan baik kita, merahmati kita, memberkati kehidupan kita dan melindungi kita di dunia dan akhirat. Melindungi ahli keluarga kita, masyarakat umumnya daripada segala balak dan bencana, daripada segala wabak, daripada segala ketakutan di dalam diri kita. Moga-moga Allah SWT melindungi kita insya-Allah. Aku la kauli hadza kita akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.